Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Petang ini insya-Allah saya akan berkongsi dengan tuan-tuan dan puan sekalian, mudah-mudahan memberi manfaat untuk kebahagiaan hidup kita dunia dan akhirat, iaitu kelebihan ataupun keistimewaan 4 kalimah zikir sebagaimana yang ditulis oleh salah seorang ulama pada zaman kita ini, iaitu Syekh Profesor Dr. Abdul Razak Al-Badar, dalam buku kecil beliau yang diberi tajuk, asal buku ini dalam bahasa Arab, Fadail Al-Kalimat Al-Arba', kemudian diterjemahkan dengan judul Keistimewaan 4 Kalimah. Keistimewaan 4 kalimat. Penterjemah dia Dr. Muhammad Dahri, Indonesia. Dan buku ini buku kecil yang boleh kita sebut dengan buku pocket. Comel bukunya, cantik. Bukunya cantik, senang dibawa dan ringkas. Kalau tuan-tuan dan perempuan baca dalam 1 jam, insya-Allah boleh habiskan. 1 jam boleh habiskan. Itu bagi yang baca sederhana lah, insya-Allah. 4 kalimah yang dimaksudkan iaitulah kalimah zikir, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, ataupun kita kenali juga dengan al-baqiyatus salihat. Dalam buku ini diterbitkan oleh PT Geria Ilmu Mandiri Sejahtera, Jakarta Timur. Dalam buku ini pengarangnya telah menyenaraikan 12 keistimewaan kalimah-kalimah zikir ini. InsyaAllah kita akan baca setiap satu daripada keistimewaan ini. Mungkin tak akan sempat kita selesaikan pembacaan, memerlukan beberapa siri, sekurang-kurangnya 2 siri, insya-Allah. InsyaAllah kita akan lalui masa-masa dengan sabar, kerana menuntut ilmu ini begitulah, perlukan kepada pengorbanan masa dan juga kesabaran kita, barulah kita akan dapat ilmu yang bermanfaat, insya-Allah. Pengarang kitab ini dalam mukadimah, Syekh Abdul Razak Al-Badar, dalam mukadimah kitab kita ini, dia menyebutkan segala puji hanya milik Allah, Rabb semesta alam. Salawat dan salam kepada imam para rasul, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganya serta sahabat baginda semuanya. Ini menjadi satu kelaziman lah, tuan-tuan dan puan sekalian, bagi para ulama kita memulakan ucapan mereka, memulakan tulisan mereka dengan bismillah, diikuti dengan tahmid kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam tulisan-tulisan mereka pun mereka akan lakukan yang sama. Setelah itu barulah mereka akan bercakap ataupun mereka akan menulis. Ini perlu menjadi contoh bagi kita semua, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa saja majlis kita, dan begitu juga tulisan kita, mukadimah kita dalam khutbah dan sebagainya, mesti kita mulakan dengan bismillah,
diikuti dengan tahmid kepada Allah, dan seterusnya selawat kepada Nabi SAW. Amma ba'du, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla telah mengkhususkan 4 kalimat dengan keistimewaan yang agung serta kelebihan yang mulia yang menunjukkan kemuliaan nilai, posisi dan kedudukannya serta perbedaannya yang sangat jauh dibanding dengan nilai perkataan yang lain. Iaitulah 4 kalimah. 4 kalimah ini mempunyai kelebihan yang tersendiri, dan kata dia yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui lisan Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu juga mungkin wallahu alam, sama ada juga ayat Al-Quran yang menyebutkan kelebihan zikir ini. Mungkin ada, insya-Allah kita akan baca nanti, kita akan jumpa nanti, di mana kelebihan-kelebihan yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui lisan Rasulnya berkenaan dengan 4 kalimat ini akan mendedahkan kepada kita betapa mulianya, betapa bernilainya, dan betapa tingginya kedudukan kalimat-kalimat ini dibandingkan dengan kalimat-kalimat yang lain. 4 kalimat yang dimaksudkan itu, kata beliau, iaitu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Maha suci Allah, segala puji bagi Allah, tidak ada ilah yang berhak disembah, yang berhak diibadahi dengan benar kecuali Allah, dan Allah Maha Besar. Tersebutkan nas yang banyak yang menunjukkan sangat kuatnya keagungan nilai dan kedudukan 4 kalimah tersebut, serta segala yang disiapkan bagi siapa yang mengamalkannya, berupa pahala yang agung, keutamaan yang mulia, dan kebaikan-kebaikan yang berkesinambungan di dunia maupun di akhirat. Saya memandang, kata penulis lagi, saya memandang sangat berguna merangkumkannya dalam satu risalah. Kerana dalam kitab-kitab besar, kitab-kitab hadis pun ada menulis ataupun ada menyebutkan keistimewaan 4 kalimah ini. Dalam kitab Al-Azkar pun ada, insya-Allah. Dalam kitab Al-Hisnul Hasin Imam Al-Jazari pun ada. Dalam kitab-kitab himpunan zikir yang lain pun ada. Tapi sengaja, kata penulis Syekh Abdul Razak Al-Badar ini, kata dia sengaja dia merangkumkan 4 kalimat ini, keistimewaan 4 kalimat ini dalam satu risalah, risalah kecil ni, yang menarik bagi ana memang menariklah risalah ini. Risalah kecil ini sangat-sangat menarik, sama ada dari segi desainnya, dari segi comelnya kitab kecil ini, dan begitu juga lebih menarikkan lagi itu, lebih nilai lagi kandungan kitab ini. Jadi tuan-tuan dan perempuan boleh beli sendirilah, boleh beli sendiri. Ana beli buku ini, bagi yang ada di Perlis boleh beli di Pustaka Nuraini di Seriap. Pustaka Nuraini di Seriap, di Kangan. Boleh Google, insya-Allah jumpa pustaka ini. Sebenarnya banyak lagi buku-buku kecil yang anda beli bersama dengan ni, dan anda bercadang untuk diskusikan. Ada lagi buku-buku kecil, ada yang 3-10 ringgit, ada yang 3-10 ringgit pun ada. Ada yang harga yang agak berbeza, 5 atau 6 ringgit. Ini ringkasan tata cara pengurusan jenazah. Ini anda beli semua ni, kerana kelihatan tajuknya menarik, isi kandungannya menarik, dikemukakan amalan-amalan dengan dalil-dalil yang daripada Al-Quran juga sunnah Nabi SAW. Sifat tidur Nabi, doa dan zikir. Ini bukan nak jual, ini nak kempen supaya kita sama-sama berkongsi kebaikan, insya-Allah, terutama sekali bulan Ramadan ini. Tuntutan praktis salat berjamaah. Ini buku kecil semua ini.
tentang praktis salat berjamaah, zikir pagi petang dan sesudah salat fardu. Fadilat mandi fiqh mandi junub, fiqh mandi junub, mujarabat, zikir-zikir penjagaan dan perlindungan dari segala sesuatu menurut Al-Quran dan Sunnah. Ni adab menuntut ilmu. Salat sunat rawatib. Manusia paling bahagia dalam bulan Ramadan. Ni alhamdulillah, buku yang cantik, yang menarik, buku-buku kecil. Jadi kalau tuan-tuan dan puan miliki, setiap hari boleh habis satu buku kecil, insya-Allah. Yang ini meneladani Nabi dalam sehari. Ini amalan-amalan Nabi SAW dalam sehari. Dan insya-Allah ada kesempatan kita akan diskusi semua buku-buku ini, insya-Allah. Jadi balik pada buku kita ini, kata pengarang kitab kita lagi dalam muqaddimah, maka ini berasal dari satu sub bahasan dalam satu karya saya, itu fiqh al-ad'iyah wal adkar. Mana rupanya pengarang kitab kita ini, Syekh Abdul Razak Al-Badar, dia ada satu kitab induk dia yang merupakan buku kecil ini asalnya daripada buku itu, iaitu Fiqhul Ad'iyah wal Adhkar. Fiqh doa-doa dan juga zikir. Kerana sejumlah sahabat kita yang mulia ingin agar ini dirangkum dalam satu risalah secara terpisah, agar manfaatnya meluas serta faedahnya lebih banyak dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kata dia sengaja pisahkan menjadi buku kecil ini yang membahaskan khusus tentang rahsia ataupun keistimewaan 4 kalimah ini, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kerana ada sahabat-sahabat yang minta untuk dia berbuat demikian. Maka kepadamu wahai saudaraku muslim, kami paparkan keistimewaan ini, renungkanlah dengan tenang. Dia suruh kita renung dengan tenang, baca dengan pelan-pelan, jangan gelut-gelut. Semoga bisa menjadi pembangkit semangat. Bila sebut tentang renung dengan tenang ini, para ulama kita ramai yang menasihatkan kita dalam menuntut ilmu ini. Kita lalui dengan sedikit demi sedikit dan perlahan-lahan, kemudian peringkat demi peringkat dalam pengajian. Kerana kata ulama, man akhadhal jumlah tarakal jumlah. Barang siapa yang ambil banyak, maka dia akan tinggal banyak. Manakala dia rangkum ke semua, maka akan gugur ke semua. Jadi sebab itu ilmu ini perlu dia ambil sedikit demi sedikit, barulah dia akan mantap. Dia akan mantap dalam diri kita. Kalau nak hilang pun dia tak akan hilang secara jumlatan, secara sekaligus. Dia akan hilang sikit demi sikit. Sempatlah pula untuk kita ingati kembali. Tapi kalau hilang sekaligus, maka untuk kita mencari semula itu agak sukar dan payah. Jadi sebab itu ilmu ini, menuntut ilmu ini perlu melalui step by step, sedikit demi sedikit dan perlahan demi perlahan, dengan penuh kesabaran. InsyaAllah ilmu itu akan terkumpul, akan kemas, akan mantap dan akan kekal lebih lama dalam diri kita, insya-Allah. Kata dia, renungkanlah dengan tenang, semoga bisa menjadi pembangkit semangat, pendorong untuk selalu giat, dan sebagai pembantu untuk rutin mengamalkannya. Hanya Allah semata yang memberi taufik dan membantu untuk segala kebaikan. Tidak ada daya dan tidak ada kekuatan kecuali dari Allah yang maha tinggi lagi maha agung. Itu muqaddimah. Kemudian dia masuk membicarakan keistimewaan yang pertama. Keistimewaan yang pertama bagi 4 kalimat ini
kalimat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Keistimewaan yang pertama, kata dia, kalimat ini merupakan kalimat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalimat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini berdasarkan kepada hadis dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya dari Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ahabbul kalami ila Allah ta'ala arba'un la yadurruka bi ayyihinna bada'ta subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Maksudnya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, perkataan yang paling Allah Taala sukai, perkataan yang paling ahabbul kalami, yang paling dicintai, paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, arba'un, ada empat. La yadurruka bi ayyihinna bada'ta. Kata Nabi, tidak ada mudarat bagimu memulai dari mana-mana saja. Empat kalimah ini bacalah mana-mana dulu pun tak apa, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak mengapa. Tidak menjejaskan pahala, insya-Allah. Iaitu kata Nabi, subhanallah, itu satu, alhamdulillah, dua, la ilaha illallah, tiga, dan yang keempat, Allahu akbar. Ini kalimah yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam sahih Imam Muslim. Kemudian kata dia lagi, Abu Daud At-Tayalisi. Ini Imam Abu Daud At-Tayalisi, salah seorang muhaddisin. Berbeza dengan Imam Abu Daud, pengarang kitab Sunan. Ini Imam Abu Daud At-Tayalisi, nama sama Abu Daud, tapi ada At-Tayalisi gelaran dia. Kitab dia Musnad At-Tayalisi. Maka dalam kitab Musnad At-Tayalisi ada pula hadis yang hampir sama, yang menyebutkan arba'un hunna min atyabil kalami, empat kalimah di mana ia merupakan sebaik-baik perkataan. Kalau tadi ahabul kalam dalam lafaz hadis tadi, tapi lafaz hadis ini riwayat Imam Abu Daud At-Tayalisi, yang dia tak sebut ahabul kalam, tapi dia sebut atyabul kalam. Atyab makna yang paling harum, kalimah yang paling harum, yang paling baik, yang paling yang paling elok di sisi Allah Subhanahu wa taala, minal Quran, yang berasal daripada Al-Quran, la yadurruka bi ayyihinna bada'ta, dan tidak mudarat bagi kamu, tidak mengapa bagi kamu, kalau kamu nak mula dari mana-mana satu daripada empat kalimah ini, iaitu subhanallahi alhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Musnad Abi Daud At-Tayalisi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Walaupun Nabi kata nak mula mana-mana satu pun tak apa, nak mula daripada Allahu akbar, kemudian la ilaha illallah, kemudian alhamdulillah, kemudian subhanallah, tak mengapa. Tapi biasa kita sebutnya, kita mula dengan tasbih, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Itu keistimewaan yang pertama. Empat kalimah ini merupakan kalimah yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Keistimewaan yang kedua, empat kalimah ini merupakan kalimah yang paling disukai oleh Nabi. Tadi paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Keistimewaan yang kedua ni pula, iaitu kalimah-kalimah ini, empat kalimah ini merupakan kalimah-kalimah yang paling disukai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana berdasarkan riwayat Imam Muslim dalam sahihnya dari hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, di mana Abu Hurairah menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah
wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi syams. Maksudnya kata Nabi, sesungguhnya dengan aku mengucapkan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, lebih aku sukai, kata Nabi, dan lebih aku sukai dibandingkan dengan apa yang terbit atasnya matahari. Matahari ini terbit atas apa? Apa yang matahari sinarkan bila dia muncul terbit, iaitu dunia dan segala isinya, pokok-pokok, tanah, tanam-tanaman, tumbuh-tumbuhan, haiwan, binatang, manusia dan sebagainya. Bayangkanlah betapa banyaknya harta dunia ini yang disinari oleh matahari. Kata Nabi, kalau aku dapat mengucapkan 4 kalimah ini, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, lebih aku sukai daripada ataupun dibandingkan dengan apa yang terbit atasnya, yakni dunia ini, yang disinari atasnya oleh matahari itu. Dalam sahih Muslim, itu keistimewaan yang kedua. Keistimewaan yang ketiga, tajuk dia pahala yang agung. 4 kalimah ini akan dikurniakan Allah dengan pahala yang agung. Di antara keistimewaannya, yakni 4 kalimah ini, apa yang tercantum dalam Musnad Al-Imam Ahmad dan Syu'abil Iman, karya Imam Al-Baihaqi, dengan sanad jayyid, sanad yang baik, dari Asim bin Bahdalah, dari Abu Salih, dari Ummu Hani binti Abi Talib. Ini sahabat radhiyallahu anha, sahabat Nabi radhiyallahu anha, Ummu Hani binti Abi Talib. Di mana sepupu Nabi, Ummu Hani binti Abi Talib. Dia berkata, Nabi melewatiku, lalu aku berkata, maknanya kata dia cerita. Ummu Hani menceritakan satu hari Nabi datang atau lalu berhampiran denganku, lalu aku berkata kepada baginda, sungguh aku telah berusia tua dan lemah, maka perintahkan padaku amalan yang aku kerjakan dalam kondisi aku duduk. Mana sambil duduk pun aku boleh beramal, ya Rasulullah, aku dah tua, tak larat dah nak bangkit, nak beribadat dengan rupa ibadat yang memerlukan kekuatan fizikal, aku dah tak mampu, ya Rasulullah. Cuba bagi tahu kepadaku, ya Rasulullah, amalan yang boleh aku buat, sambil-sambil aku duduk ni pun aku boleh buat. Maka beliau, ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda, sabbihillaha mi'ata tasbihatin fa innaha ta'dilu laki mi'ata raqabatin ta'tiqinaha min waladi Ismail, wahmadillaha mi'ata tasbihatin ta'dilu laki mi'ata farasin musrajatin muljamatin tahmilina 'alaiha fi sabilillah, wa kabbirillaha mi'ata takbiratin fa innaha ta'dilu laki mi'ata badanatin muqalladatin mutaqabbalatin, wa hallili mi'ata tahlilatin tamla'u bainas samai wal ard, wa la yurfa'u yawma idhin li ahadin amalun mithlu amalika illa an ya'tiya bimithli ma ataiti bihi. Apa kata Nabi? Kata Nabi SAW, kamu bertasbihlah kepada Allah 100 kali, 100 kali tasbih, sesungguhnya ia menyamai bagimu 100 budak, yakni 100 hamba yang engkau merdekakan dari keturunan Nabi Ismail AS. Makna hamba yang paling bernilai lah, mana tidak ada keturunan Nabi Ismail jadi hamba. Kalau ada, maknanya hamba daripada keturunan yang mulia Nabi Ismail itulah yang paling mahal, yang paling bernilai di sisi Allah. Maka orang yang bertasbih dengan skala 100 kali tasbih, dia seolah-olah ataupun menyamai
orang yang memerdekakan 100 hamba, dan di mana hamba-hamba itu daripada keturunan Nabi Allah Ismail AS. Itu yang pertama. Yang kedua, kata Nabi pada dia, pujilah Allah, bertahmidlah kepada Allah, yakni sebutlah Alhamdulillah 100 kali. Ia setara bagimu dengan 100 kuda yang telah disiapkan dan dikekang, dan engkau membawa di atasnya pasukan di jalan Allah. Maknanya memuji Allah, menyebutkan Alhamdulillah 100 kali, sama seperti menginfakkan di jalan Allah 100 kuda, yang mana di atas 100 kuda ini ataupun 100 kuda ini dinaiki oleh prajurit-prajurit yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kedua. Yang ketiga, kata Nabi, bertakbirlah kepada Allah 100 kali takbir. Sesungguhnya ia bagimu setara dengan 100 unta yang telah diikat dan diterima korbannya. Yang mana sama, bertakbir Allahu Akbar 100 kali sama seperti engkau memberi 100 ekor unta yang siap untuk dikorbankan. Kemudian bertahlillah 100 kali, yakni sebutlah la ilaha illallah 100 kali, nescaya ia akan memenuhi di antara langit dan juga bumi, dan tidak diangkat pada hari itu suatu amalan bagi seseorang yang senilai amalannya, kecuali dia mengerjakan seperti yang kau kerjakan. Maknanya tidak ada yang melakukan lebih baik bagi daripada kamu yang diangkat amalannya ke langit, melainkan orang yang melakukan lebih banyak daripada apa yang kamu ucapkan ataupun yang kamu lafazkan itu. Al-Imam Al-Munziri berkata, diriwayatkan oleh Imam Ahmad dengan sanad yang hasan. Hadis ini hadis yang hasan yang tercatat dalam Musnad Imam Ahmad. Lalu sanad yang dinyatakan hasan oleh Al-Allamah Al-Albani. Syekh Al-Albani turut menguatkan pandangan Imam Al-Munziri itu. Perhatikanlah pahala agung yang disiapkan dengan sebab kalimah-kalimah ini. Barang siapa bertasbih kepada Allah 100 kali, yakni mengucapkan subhanallah sebanyak 100 kali, maka ia sama dengan memerdekakan 100 budak dari keturunan Nabi Ismail alaihi salam. Jadi begitulah pengarang kitab kita ini, dia menghurai kembali kelebihan yang ada dalam hadis tadi. Jadi biasakan di sini Nabi menggalakkan untuk kita berzikir 100 kali. 100 kali tasbih, 100 kali tahmid, 100 kali takbir, 100 kali, dan juga tahlil 100 kali. Cuma tak disebut pula dalam hadis ini 100 kali itu setiap hari ataupun mungkin seminggu sekali kah, seminggu hidup sekali kah. Tapi Nabi sebut setiap amalan itu 100. Jadi senangnya kita berzikir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 100 kali. Maka kita akan dapat pahala seolah-olah memerdekakan 100 hamba yang paling tinggi nilainya seumpama nilai 100 orang dari keturunan Nabi Ismail AS, yang kemudian kita akan diberi pahala seumpama menginfakkan ataupun mewakafkan 100 ekor kuda untuk dinaiki oleh prajurit yang berjihad jalan Allah. Dan juga kita akan dikurniakan pahala seperti mengorbankan 100 ekor unta, dan juga pahala seperti pahala yang memenuhi ruang langit dan juga bumi. Itulah tuan-tuan dan puan sekalian, tiga keistimewaan dulu kita baca. Ada 12 semuanya keistimewaan. InsyaAllah dalam siri yang berikutnya kita akan sambung lagi keistimewaan yang keempat, yang kelima, yang keenam, sehinggalah selesai kita mendiskusikan ataupun membaca buku ini. Buku ini walaupun kecil tapi sangat tinggi nilai kandungannya, kerana dia bukan saja menjadi makanan minda kita, insya-Allah dapat kita amalkan. Jadi sekali lagi ulang zikir 4 kalimah yang agung ini, yang sangat istimewa ini, iaitu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Sekianlah, mudah-mudahan beri manfaat untuk kita bersama insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.